Plus tidak akan dijual. Keputusan kabinet sebulat suara selepas semua bidaan pihak swasta diteliti. Kerajaan sedia tambah peruntukan e-tunai rakyat susulan sambutan memberangsangkan sejak dilancar. Assalamualaikum, salam sayangi Malaysiaku. Berita perdana edisi 16 Januari bersama saya Fatil Hidayat Ghazali. Dan saya Margaret Gambang. Konsesi Lebuh Raya Kendalian Plus Malaysia Berhad Plus tidak akan dijual. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad menegaskan keputusan sebulat suara dibuat Kabinet selepas meneliti semua bidaan yang dikemukakan pihak swasta termasuk Khazanah Nasional Berhad. Bagaimanapun, jelas Tun Dr. Mahathir lagi, tempoh konsesi tol itu akan disambung selama 20 tahun dengan kadar diskaun tol ditetapkan 18% bermula tahun ini. Ia bagi mengurangkan beban yang ditanggung rakyat ekoran peningkatan kos sara hidup masa kini. Meet by the private sector and also by Khazanah, and in the end we decided that the best way is not to sell plus to anybody but to retain it with Khazanah and KWSP. So they will have to reduce the toll rate by 18%. But please remember that 18% fixed at this rate. Jelasnya kadar tol itu disifatkan sangat rendah walaupun wujud peningkatan mendadak terhadap jumlah aliran trafik saban tahun yang dikenal pasti menyumbang penjanaan pendapatan plus. Dalam perkembangan lain, program sarapan percuma PSP pula akan diteruskan seperti biasa pada 20 Januari ini. Jelas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad, program berkenaan hanya akan tertumpu kepada murid-murid daripada keluarga yang kurang berkemampuan. Akan teruskan program yang ada sekarang yang tertumpu kepada mereka yang tidak mampu, tetapi untuk memberi sarapan pagi kepada semua. Mana bahawa mereka yang ada duit, yang kaya, yang makan di rumah banyak pun dapat juga. It's not fair. PSP fasa pertama dilaksana di 100 buah sekolah rendah seluruh negara. Ia bakal melibatkan 37,000 murid dan 1,600 guru yang bertugas setiap hari dengan kos pelaksanaan dianggarkan RM22 juta. Tun Dr. Mahathir merasmikan Kompleks Balai Islam An-Nur TNB sempena ulang tahun ke-70 TNB di bangsa. Petang tadi, Tun Dr. Mahathir yang memangku jawatan Menteri Pendidikan memasuki Pejabat Kementerian Pendidikan KPM buat kali pertama di Presin 5 Putrajaya. Ketibaan Perdana Menteri di pekarangan lobi bangunan KPM disambut Ketua Setiausahanya, Datuk Dr. Mohamad Ghazali Abbas serta para pegawai kanan kementerian. Beliau memulakan tugas dengan mempengerusikan mesyuarat bersama pengurusan tertinggi kementerian di bilik mesyuarat Ibnu Sina pada pukul 3 petang. Turut hadir pada mesyuarat itu Timbalan Menterinya Teo Ni Ching. Tun Dr. Mahathir memangku tugas sebagai Menteri Pendidikan selepas Dr. Masli Malik mengumumkan peletakan jawatan pada 3 Januari lalu. Susulan sambutan amat baik yang diterima sejak dilancarkan semalam, kerajaan bersedia menambah peruntukan e-tunai rakyat jika peruntukan awal sebanyak RM450 juta tidak mencukupi. Malah jelas Menteri Kewangan Lim Guan Eng, pemberian e-tunai berkenaan tidak akan dihadkan sekiranya jumlah permohonan yang diterima melebihi jangkaan. Inisiatif e-tunai rakyat menyasarkan kepada 15 juta penerima di seluruh negara. $1 million means how much? $30 million, isn't it? So, itulah sebabnya saya sebut tadi. Sekiranya ada tambahan, kalau ada tambahan pun lebih-lebih $1 juta saja. So, kita ada ruang untuk tambah. Dan akan juga disusuri oleh pengendali syarikat pengendali swasta e-wallet ini.
Dalam pada itu, Gon Eng turut meminta rakyat agar tidak khuatir mengenai isu pelombongan data peribadi menerusi pelaksanaan e-tunai berkenaan. Tambahnya lagi, kerajaan tidak mencari keuntungan menerusi inisiatif tersebut. Sebaliknya, mengutamakan kebajikan kita rakyat. Amat tegas dan ketat tentang kali ini kerana kita ada personal disclosure requirements. So we have the PDA, this PDA Act lah, Personal Disclosure Act. So ini hanya untuk dikongsikan kepada kerajaan dan tidak kepada syarikat umum. Beliau melawat pasar pagi di Jalan SS2 Petaling Jaya bagi meninjau pelaksanaan dan penggunaan e-dompet oleh para peniaga dan orang awam. Setakat pukul 10 malam semalam, 380,000 permohonan telah dicatatkan dan daripada jumlah berkenaan, 320,000 permohonan sudah diluluskan. Malah RM10 juta ringgit transaksi berjaya direkodkan pada hari pertama semalam. E-tunai rakyat yang dilancarkan semalam bukan sahaja perlu dimanfaatkan oleh pengguna biasa, sebaliknya mesti direbut faedahnya oleh peniaga dalam sektor peruncitan. Susulan pelancaran e-tunai rakyat semalam, ketiga-tiga pengendali e-dompet terlibat iaitu Touch & Go, Boost dan GrabPay turut mencatat peningkatan pendaftaran jumlah peniaga. Fizawati Zainal sempat meninjau ke pasar pagi Jalan SS2 Petaling Jaya melihat penggunaan e-dompet. Bukan nilai RM30 yang menjadi ukuran. Sebaliknya, pemberian e-tunai rakyat yang dilancarkan pada Rabu lalu telah mencetus ledakan pendaftaran dan penggunaan baharu bagi aplikasi e-dompet dalam kalangan rakyat Malaysia. Ia selaras dengan pengumuman Menteri Kewangan Lim Guan Eng dalam pembentangan belanjawan 2020 pada November tahun lalu. Inisiatif ini adalah untuk menggalakkan lebih ramai rakyat Malaysia mendaftarkan diri dalam program e-wallet supaya kita boleh memperluaskan pembayaran digital dan menuju ke arah masyarakat tanpa tunai. Lonjakan pendaftaran pengguna yang ketara bukan sahaja direkod daripada kalangan pembeli tetapi juga peniaga. Dari segi data pada hari pertama, macam pihak Boost ni kita dah mencatatkan rekod baru dalam pendaftaran pengguna-pengguna baru sebanyak 25 kali ganda purata harian kami. So dari masa announcement 2 hari yang lalu sampai sekarang sudah ada 9,000 peniaga-peniaga baru yang mendaftar untuk menjadi peniaga-peniaga Boost. Bagi peniaga yang menyediakan pilihan kaedah pembayaran digital kepada pelanggan, tempias positif ransangan e-tunai rakyat ini turut dirasai. Wallet ini bagus untuk para peniaga, senang untuk mereka bayar dengan cepat. And then they pay, dia orang bayar dengan harga yang senang, tak ada kita nak bayar apa tu balance. And then save, jimat waktu untuk saya dan jimat waktu untuk pengguna jugalah. And then duit itu masuk terus ke dalam akaun saya. Ramai juga orang tua dia boleh learn how to pakai. Belajar, kami akan mengajar mereka lah macam mana pakai. Ribuan orang pakai setiap hari. Paling ramai sehari 10 orang pakai. Medium pembayaran digital ini turut menjadi pilihan pelanggan yang tidak suka membawa tunai yang dilihat lebih berisiko. Saya memang sejenis yang tak suka nak keluarkan duit cash. So bila dah ada e-wallet, transfer je duit dalam ni terus terus kita scan saja. So tak payah nak cari-cari duit cash sebab sekarang memang dah cashless dah. RM450 juta ringgit yang diperuntukkan kerajaan menerusi e-tunai rakyat ternyata menerima sambutan yang sangat menggalakkan. Manakan tidak, 380,000 permohonan telah diterima sehingga semalam. Tetapi jangan hadkan penggunaan e-tunai anda hanya di pasar raya besar. Singgah ke pasar-pasar biasa. Sebagai contohnya, di pasar SS2 PJ ini untuk membeli kuih raya dan bayar ia menggunakan e-dompet pilihan anda. E-tunai rakyat layak untuk mereka yang berusia 18 tahun ke atas dengan pendapatan tahunan kurang RM100,000. Menerusi inisiatif ini, orang ramai boleh mendaftar dan menebus RM30 daripada mana-mana pengendali e-dompet pilihan sebelum 14 Mac 2020. Fizawati Zainal untuk RTM.
Masih bersama berita perdana. Laporan Suruhanjaya Siasatan Diraja mengenai penemuan kem pemerdagangan manusia dan kubur besar pada 2015 akan dibentang ke Kabinet minggu depan. Menteri Dalam Negeri Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata, laporan siasatan dan syornya telah dipersembah kepada yang di-Pertuan Agong Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah awal September. Penyerahan dibuat selepas 17 hari sesi pendengaran sejak 17 April lalu termasuk 48 keterangan saksi. Laporan RCI itu telah pun siap dan bawa pada Agong, dah serah pada kita, ya. Cuma kita nak maklum pada kabinet aja, itu saja belum putus. Next week, minggu depan, okay. SUB dah maklum, kita akan bentang untuk minggu depan, tapi semua laporan itu dah siap. Dan kalau kabinet bersetuju, kita akan benarkan untuk dia dibaca oleh awam. Pada Mei 2015, negara dikejutkan dengan penemuan 139 kubur dan 28 kem pemerdagangan manusia yang ditinggalkan di puncak Bukit Wang Burma, Wang Klian di sempadan Malaysia-Thailand. Dalam perkembangan lain, Tan Sri Muhyiddin memaklumkan Majlis Konsultatif Keselamatan dan Ketenteraman Awam MKKKA akan ditubuhkan untuk menambah baik pengurusan isu semasa berkaitan keselamatan. Dan isu-isu yang berkaitan dengan soal keselamatan, ketenteraman awam, soal komuniti, ini mengambil masa sedikitlah. Kita nak identify siapa mereka dan sama ada mereka bersedia untuk duduk menjadi ahli. Ia akan menjadi saluran untuk pihak berkepentingan termasuk orang awam untuk menyatakan ketidakpuasan hati berkaitan penguatkuasaan dan standard operasi prosedur SOP yang dipraktikkan oleh agensi-agensi Kementerian Dalam Negeri. Beliau menjelaskannya pada sidang media selepas Majlis Perhimpunan Bulanan KDN di Putrajaya. Dalam sidang media sama, Tan Sri Muhyiddin memaklumkan yang Kementerian Dalam Negeri KDN sudah melaksana 95% kajian bagi meminda Akta Kesalahan Keselamatan Langkah-Langkah Khas 2012, SOSMA. Manakala beberapa akta lain seperti Akta Hasutan 1948, Akta Pencegahan Jenayah 1959, Akta Penagihan Rawatan Am Pemulihan 1983, Akta Anti Pemerdagangan Orang dan Anti Penyeludupan Migran Atip SOM 2007, masih dalam peringkat kajian sama ada untuk dipinda atau dimansuhkan. Sebahagiannya mungkin kita akan selesaikan macam contoh SOSMA yang hampir saya fikir 95% telah siap, tetapi bagaimana yang diketahui ada beberapa lagi perkara yang perlu kita halusi. Jemaah Menteri pun telah minta kita buat begitu. Kita ambil kira pandangan daripada Parliamentary Select Committee. Di samping itu, badan-badan yang berkepentingan ataupun stakeholders. Sebelum ini, sebuah jawatan kuasa telah dibentuk untuk meneliti undang-undang yang dianggap tidak rasional dan sedang memperinci peruntukan atau elemen tidak berperi kemanusiaan atau bertentangan dengan hak asasi manusia. Tan Sri Muhyiddin turut mengulas mengenai penahanan adun dengkil Adif Shan Abdullah yang didakwa positif dadah 13 Januari lalu. Mesyuarat Majlis Pimpinan Tertinggi Parti Pribumi Bersatu esok akan membincangkan perkara tersebut sebelum membuat sebarang keputusan. Itu nanti akan bincang mesyuarat kita besok, ada mesyuarat Majlis Tertinggi yang dipersiapkan oleh Tun. Ya, secara rasminya kita akan bincang di situ. Jadi tunggu sajalah. Tan Sri Muhyiddin yang juga Presiden Bersatu turut menyerahkan sepenuhnya siasatan kepada polis. Jelasnya, Bersatu mempunyai garis panduan etika dan disiplin sebelum menjatuhkan hukuman terhadap ahlinya yang didapati bersalah. Sementara itu, dalam satu kenyataan media oleh Ketua Armada Bersatu, Syed Saddiq Syed Abdul Rahman memaklumkan Adif Shan digantung jawatan Ketua Armada Selangor berkuat kuasa serta-merta.
17 wakil daripada organisasi media elektronik, media cetak dan media dalam talian serta wakil-wakil NGO akan menganggotai jawatankuasa Pro Tem Majlis Media. Jelas Menteri Komunikasi dan Multimedia Gobind Singh Dio, ia berfungsi sebagai sebuah badan kawal selia kendiri yang memastikan semua hak pengamal media dipelihara selain mewujudkan amalan media yang lebih bertanggungjawab. Jawatankuasa Pro Tem yang penubuhannya dipersetujui Kabinet 6 Disember lalu diberi tempoh 2 bulan untuk meneliti penyediaan rang undang-undang RUU penubuhan dan fungsi Majlis Media. Rang undang-undang yang akan dirangka oleh jawatankuasa ini akan meneliti 5 bidang utama, iaitu pertamanya objektif-objektif dan fungsi-fungsi Majlis Media. Kedua, perlembagaan Majlis Media dan juga keahlian Majlis Media. Ketiga, bab kod tata laku. Keempat, bab kaedah penyelesaian pertikaian. Dan kelima, bab peruntukan umum yang termasuk mengkaji semula undang-undang semasa yang perlu dimansuhkan ataupun dipindah apabila Majlis Media ditubuhkan nanti. Majlis Media juga akan bertindak terhadap aduan orang ramai mengenai media. Gobind memperkongsikan mesyuarat kick-off penubuhan Majlis Media Malaysia di Putrajaya. Sementara itu, ahli Lembaga Pemegang Amanah Malaysian Press Institute Dato' Yong Su Hiong menyifatkan penubuhan Majlis Media Malaysia itu satu langkah yang tepat pada masanya. Inisiatif tersebut bagi meningkatkan kredibiliti organisasi media di negara ini sekaligus mengekang penularan berita palsu. Beliau turut berharap penubuhan jawatankuasa tersebut dapat memperbanyak kursus bagi menambah kualiti penyampaian maklumat media di Malaysia. Saya akan mencarangkan bahawa levy akan dikenakan lebih sedikitlah supaya wang yang dikutip yang diperolehi boleh digunakan untuk kursus bimbingan bagi memperbaiki dan mempertingkatkan mutu kewartawanan antara media di negara ini. Pilihan raya kecil PRK Kimanis Sabtu ini, Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Muhammad Syafi Abdal optimis semua petunjuk menjurus kepada peluang positif calon Parti Warisan Sabah Warisan Datuk Karim Bujang. Bagaimanapun, beliau yang juga Presiden Warisan mengingatkan penyokong dan pemimpin warisan supaya tidak leka, sebaliknya terus berjuang sehingga hari terakhir kempen. Menurut Datuk Seri Muhammad Syafi'i, ramai ahli UMNO yang keluar parti dan menyertai warisan kerana mereka menyedari hanya parti kerajaan yang boleh membawa pembangunan di kawasan Kimanis. I can't evaluate that, but I'm quite sure I think it's a very good indicator. Yeah, I won't say that's 100%, I won't say that 90%, I won't say that 80%, but it has been increasing. Datuk Seri Syafi'i menyatakannya selepas menghadiri majlis ramah mesra di Bandau Membakut. Berdasarkan sejarah politik Sabah, parti pemerintah yang tewas tidak akan mampu bangkit semula untuk mentadbir negeri itu. Sehubungan itu, Ketua Menteri meminta rakyat Kimanis supaya tidak terpengaruh dengan kempen pembangkang yang cuba memburuk-burukkan kerajaan hari ini. PAS sementara Sabah PSS sebenarnya bertujuan untuk membersihkan negeri itu daripada kebanjiran pendatang asing tanpa izin parti. Tegas Timbalan Menteri Dalam Negeri, Datuk Muhammad Aziz Jaman, PSS amat perlu dilaksana bagi mengelak lebih banyak penipuan sindiket membabitkan 3 jenis kad sedia ada. Bercakap dalam temubual khas bersama RTM di Kota Kinabalu, beliau berkata Kerajaan Pakatan Harapan hari ini bersama pihak berkuasa sedaya upaya menyelesaikan masalah parti yang tidak mampu diselesaikan Kerajaan Barisan Nasional sebelum ini. Kerajaan yang mesra parti ini adalah Kerajaan UMNO dan Barisan Nasional kerana mereka tidak melakukan apa-apa. Malah pelaksanaan PSS ini ramai pemegang-pemegang dokumen IMM13, burung-burung dan juga banci yang palsu ini, saya difahamkan sekarang mereka susah hati kerana we are going to find them, hunt them, and we will arrest them.
Jadi dari sudut mana yang kita mesrapati? Pemberian kad PSS bukannya mesrapati. Pemberian PSS adalah untuk memburu parti. Jadi ini perlu difahami oleh rakyat negeri Sabah. Justru perubahan sistem perlu dilakukan bagi menambah baik sistem sedia ada dengan menguatkuasakannya secara drastik. Dalam pada itu, Dato' Abdul Aziz turut memberikan penerangan terperinci mengenai proses PAS sementara Sabah PSS jika pelaksanaannya diluluskan Kabinet. Ia sekaligus menangkis tohmahan dan salah faham dakwaan pihak yang tidak senang dengan usaha kerajaan negeri dan persekutuan. Yang berasingan. So kalau saya boleh lukis sini sekali lagi, kotak ini adalah kotak di mana pelarian perang yang memegang MM13, burung-burung dan banci. Kotak yang satu lagi adalah pendatang asing tanpa izin. Ini yang masuk ke negara kita melalui lorong-lorong tikus, menggunakan pasport yang sah, tetapi tinggal lebih masa di Sabah. Setelah tamat tempoh, mereka terus berada di Sabah dan tidak keluar dan mengakibatkan mereka itu tinggal haram di sini. So, ini dua kotak yang sebenarnya tidak bercantum. Tetapi pembangkang cuba menggambarkan ianya seolah-olah macam ini. BTI, IMM13, burung-burung dan juga banci. Jadi kononnya apabila kita berikan kepada kelompok ini PSS, maka kelompok ini juga akan memperoleh dia. Sebenarnya itu tidak berlaku. Apa yang berlaku adalah dua kotak ini tidak akan bertindak di antara satu sama yang lain. Jadi kenapa pelaksanaan PSS ini mampu menyelesaikan masalah pendatangan asing TPI? Apa yang berlaku? Sebab sewaktu kita menukar PSS, akan ada kaunter. Yang mana di kaunter ini ada tiga agensi yang terlibat. Immigration, MKN dan juga Jabatan Hari Awal Sabah. Program bantuan untuk pendidikan budi Maktab Rendah Sains MARA MRSM bagi pelajar daripada keluarga berpendapatan rendah B40 mampu meningkatkan taraf hidup dan peluang pendidikan berkualiti kumpulan berkenaan. Menerusi program itu, pelajar terpilih berpeluang menikmati pengecualian bayaran awal, wang saku serta bantuan membeli barangan persekolahan. Ikuti laporan wartawan Nora Zizah Draman mengenai program budi B40 di MRSM Johor Bahru. RSM Johor Bahru telah mencapai kuota 65%, iaitu kira-kira 166 orang kemasukan B40 pada tahun ini termasuk pendaftaran kedua yang dijadualkan pada 28 Januari depan. Menurut pengetuanya Jasmine Abdul Syukur, bagi memastikan keberkesanan program budi tersebut, seorang penyelaras dilantik bertujuan merangka program serta aktiviti berbentuk akademik motivasi selain riadah sukan. Okay, kita akan beri perhatian kepada pelajar-pelajar budi. Kita juga ada sesi pemantauan pencapaian pelajar-pelajar ini dalam segi akademik dan juga pada pelajar-pelajar budi yang mencapai tahap yang kita tetapkan, kita ada reward lah untuk pelajar-pelajar ini. Macam tahun lepas kita bawa ke ibu jabat lah, ke Kuala Lumpur, bawa lautan sekitar Kuala Lumpur, dan juga dia ada juga program khas dengan menteri, bersama menteri KPLB lah, Dato' Lina Harun lah. Selain daripada itu, pelbagai kemudahan seperti bilik darjah, asrama pelajar, bilik pelbagai guna, ruang dobi, bilik sakit, kantin, surau serta padang sukan yang terdapat di MRSM juga diyakini mampu melahirkan pelajar berfikiran kreatif, inovatif serta boleh berhadapan dengan keadaan yang kompleks dan mencabar. Program yang diadakan sangat baguslah. Semuanya berjalan dengan lancar. Saya hargai semua itu. Harapan saya dekat MRSM ni, saya nak belajar bersungguh-sungguh. Saya nak balas budi mak ayah saya. Saya nak kejar cita-cita saya dan saya nak balas MARA sebab dah bagi saya pertolongan untuk masuk MRSM. Saya bukan berasal dari keluarga yang senang. Ayah saya bekerja sebagai seorang juruteknik di sebuah kilang. Manakala ibu saya mengambil upah untuk menjaga anak orang. Program budi itu amat bagus untuk pelajar yang kurang bernasib baik.
and dia boleh tolong menaikkan semangat pelajar untuk belajar. Alhamdulillah lah, saya bersyukur juga sebab dapat program Budi ni, sebab saya boleh mendapatkan segala kemudahan. Saya harap saya dapat belajar bersungguh-sungguh dan mencapai cita-cita saya untuk menjadi seorang arkitek. Kira-kira 3,000 pelajar terpilih daripada tingkatan 1 hingga 5 MRSM di seluruh negara menerima manfaat di bawah program berkenaan seperti mana diumumkan Menteri Pembangunan Luar Bandar Dato' Sri Rina Harun pada 6 Januari lalu. Dan apa yang diharapkan mereka yang terpilih ini akan mendapat manfaat sepenuhnya dari program ini dan juga mencapai kecemerlangan bagi membantu keluarga mereka kelak. Nur Azizah Rahman, RTM. Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah hari ini berkenan menerima watikah pelantikan kepada 5 ketua perwakilan asing ke Malaysia. Majlis berlangsung di Istana Negara. Turut berangkat ke istiadat tersebut, Raja Permaisuri Agong Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah. Mendahului senarai penerima watikah, Duta Besar Jepun Hiroshi Oka, Lee Chi Byom dari Korea Selatan, Chiu Vichet dari Kemboja, Ivan Velimir Stachevich dari Republik Croatia dan Duta Besar Rusia ke Malaysia, Neil Latipov. Pemantauan ke atas penjualan kerusi keselamatan kanak-kanak CRS supaya memenuhi piawaian akan dibuat dengan kerjasama Kementerian Pengangkutan dan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Pengguna KPDN HEP. Menteri Pengangkutan Anthony Loke berkata selepas penguasaan pemakaiannya pada 1 Januari lalu, syarikat-syarikat pembekal yang tidak mengikut piawaian akan diambil tindakan di bawah Akta Perihal Perdagangan 2011 dan Akta Perlindungan Pengguna 1999. Namun menurut Anthony, kementeriannya mengambil pendekatan praktikal dengan membenarkan ibu bapa menggunakan CRS yang telah dibeli sebelum penguatkuasaan penggunaan kerusi tersebut pada awal tahun ini. Bagi kita ialah kita menguatkuasakan dari segi pemakaian saja. So, jadi bagi saya, nak menjelaskan kepada orang ramai bahawa jangan bimbang sebab ini banyak persoalan ditimbulkan oleh ibu bapa. Ada yang telah beli produk yang mungkin lebih mahal ataupun produk daripada negara-negara lain yang tidak mengikut piawaian UN ini. Kita mengambil pendekatan ini bahawa mereka telah beli itu, mereka boleh terus gunakan. So after 6 months kalau contohlah ada tahanan daripada JPJ ke, ada dikenakan kerjakan tak untuk ibu bapa je ataupun itu yang saya katakan, kita akan mengambil tindakan di peringkat pembekal. Anthony menjelaskannya selepas melancarkan Ops Bersepadu dan Kempen Keselamatan Jalan Raya Peringkat Kebangsaan 2020 sempena sambutan Tahun Baru Cina di kawasan rehat dan rawat R&R Tapah Arah Utara. Buat masa ini, kerajaan tiada perancangan untuk mewajibkan penggunaan kerusi keselamatan kanak-kanak pada kenderaan selain kenderaan persendirian. Ia merujuk kenderaan e-hailing, taksi dan bas sebagai kenderaan perkhidmatan awam. Namun, pemandu e-hailing digalakkan memasang CRS pada kenderaan masing-masing sebagai langkah keselamatan. Penjualan CRS yang kebanyakannya produk import telah meningkat lebih 2 kali ganda sejak November lalu sebelum dikuat kuasa pada 1 Januari. Sambutan Pesta Ponggal yang meraikan musim menuai wajar dilihat sebagai medium untuk membantu mengeratkan hubungan antara masyarakat. Jelas Menteri Komunikasi dan Multimedia, Gobind Singh Deo, ia meneruskan tradisi yang telah lama diterima di negara ini, apalagi sambutan itu sama sekali tidak menyentuh aspek keagamaan. Menurut Gobind lagi, hormat menghormati dan toleransi yang menjadi tonggak kemakmuran negara ini perlu dipertahan daripada sebarang cubaan pihak tertentu mengganggu gugat keharmonian. Sedangkan sambutan musim Noe, di mana kita lihat bagaimana ada signifikannya kita merebus susu, dan apabila ianya melimpah, ianya menunjukkan keuntungan dan kejayaan yang besar. Dan ini adalah simbolik, dan ini adalah khususnya diraikan untuk menunjukkan keadaan yang lebih maju, lebih berjaya untuk tahun depan. Dengan keadaan tersebut cukup jelas, ianya tidak kena mengena dengan aspek keagamaan, ianya penuh dengan aspek keadatan dan kebudayaan.
Gobind menghadiri sambutan Hari Ponggal di Kuil Sri Mahamariaman, Puchong Batu 14. Hadir sama memeriahkan majlis itu, Menteri Kewangan Lim Guan Eng. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur dimaklumkan hanya 60% maklumat diberikan bekas CEO 1MDB Arul Kanda kepada Jabatan Audit Negara JAN dan terpaksa mengambil tempoh lama. Perkara itu dijelaskan saksi ketujuh bekas pengarah JAN Dato' Nafisah Bashir Ahmad semasa perbicaraan kes dakwaan pindaan laporan audit 1MDB terhadap Dato' Sri Najib Tun Razak dan Arul Kanda. Nafisah memberitahu demikian ketika disoal balas pihak pembelaan Datuk Seri Najib pada hari ketujuh prosiding. Arul Kanda beberapa kali berjanji memberikan semua maklumat bagi tujuan audit tetapi pada masa sama tidak memaklumkan perkembangannya kepada pihak Jabatan Audit. Nafisah menambah pihaknya terpaksa bertemu beliau beberapa kali dan Arul berjanji memberikan maklumat tetapi akhirnya hanya 60% sahaja maklumat diberikan. Terdahulu Nafisah bersetuju bahawa draft laporan audit disediakan JAN pada Februari 2016 bukannya laporan akhir dan masih boleh dipinda. Saksi itu berkata draft laporan itu belum dimuktamadkan. Nafisah juga memberitahu dalam mesyuarat pada 24 Februari 2016, bekas Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Ali Hamzah ada meminta secara tidak langsung perkara kontroversi dalam laporan audit 1MDB digugurkan. Biarpun permintaan itu dibuat secara baik, Nafisah menyifatkannya sebagai paksaan kerana sekiranya perkara itu tidak digugurkan, ia tetap dibangkitkan semula. Namun, Nafisah bersetuju bahawa dia dan bekas Ketua Audit Negara Tan Sri Amrin Buang tidak membantah permintaan Tan Sri Ali pada masa itu. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur menetapkan keputusan ikat jamin membabitkan tiga tertuduh yang terlibat dengan kes-kes berkaitan LTTE selepas pendengaran hujah-hujah pihak pembelaan dan pendakwaan pada Khamis dan Jumaat minggu depan. Ia susulan keputusan Hakim Mahkamah Tinggi Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali 29 November lalu yang merujuk Seksyen 13 SOSMA sebagai tidak berperlembagaan. Keputusan tersebut sekaligus menghalang mahkamah daripada mempertimbang permohonan ikat jamin untuk ketiga-tiga tertuduh. Mereka ialah Adun Seremban Jaya P. Gunasekaran, Adun Gadek G. Saminadan dan Ahli DAP V. Suresh Kumar. Di mahkamah-mahkamah berasingan, Hakim Datuk Muhammad Jamil Hussein dan Hakim Colin Lawrence Sequeira menetapkan Khamis 23 Januari sebagai tarikh pendengaran untuk peguam bela Gunasekaran dan Suresh Kumar selain pihak pendakwaan mengemukakan hujah. Manakala Hakim Datuk Ahmad Syahrir Muhammad Saleh pula menetapkan Jumaat 24 Januari untuk mendengar hujah Saminadan. Ketiga-tiga hakim membuat keputusan tersebut selepas mendengar permohonan ikat jamin untuk mereka yang diwakili peguam Ram Karpal Singh. Pihak pendakwaan pula diwakili Timbalan Pendakwa Raya Muhammad Saifuddin Hashim dan Lo Chin Hui. Kejayaan Tenaga Nasional Berhad TNB meraih pelbagai pengiktirafan adalah atas keberanian syarikat itu melakukan perubahan walaupun dianggap melawan arus. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad berkata kejayaan syarikat berkaitan kerajaan GLC itu meletakkan TNB sebagai satu daripada success story dasar dan program penswastaan yang diperkenal sebelum ini. Jelas beliau menurut Bank Dunia dalam laporannya Doing Business 2020, Malaysia kekal 2 tahun berturut-turut di tangga keempat bagi urusan mendapatkan elektrik. Ia merupakan satu lonjakan besar daripada kedudukan ke-60 yang diraih Malaysia ketika pertama kali dinilai dari segi mendapatkan bekalan elektrik pada tahun 2011. Kita merenung kembali perubahan dan pencapaian TNB sejak penswastaan supaya kita sedar bahawa kejayaan pada hari ini adalah hasil usaha dan perancangan di masa yang lampau. Untuk mencapai kejayaan masa depan, ini bermakna kita perlu berterusan, berdaya saing dan merencanakan strategi-strategi baru bersesuaian dengan perubahan persekitaran dan keperluan semasa.
kejayaan ini juga secara langsung mempercepat pertumbuhan ekonomi negara menerusi pelaburan yang lebih besar dan membawa kepada perkembangan sektor korporat. Tun Dr. Mahathir berucap ketika merasmikan Kompleks Balai Islam An-Nur TNB sempena ulang tahun ke-70 TNB di Bangsa. Satu jawatan kuasa khas ditubuhkan untuk mengurus cukai durian runtuh, iaitu cukai yang melibatkan keuntungan luar biasa bagi industri kelapa sawit mentah CPO. Menurut Menteri Industri Utama Theresa Kok, Kementerian Kewangan turut bersetuju mengawasi pengurusan dana penstabilan biodiesel dan pembangunan minyak sawit itu bagi memastikan hasilnya dapat disalur kembali kepada industri. Jelas Theresa lagi, penglibatan ketua-ketua pemain industri tempatan dalam jawatan kuasa itu juga mampu memastikan dana itu diurus dengan telus menerusi mekanisme lebih baik. Development, the ministry will continuously engage these markets, including through diplomatic channels, to seek amicable solutions to restore market confidence and to further strengthen existing and potential market. Theresa berucap pada seminar kajian semula dan sasaran minyak sawit Malaysia 2020 di Ibu Negara. Kita buka tirai semasukan pada malam ini dengan perkembangan bola sepak tanah air. Persatuan Bola Sepak Malaysia FM menafikan tidak bertegas dalam mengambil tindakan ke atas pasukan yang masih gagal menyelesaikan isu tunggakan gaji pemain dalam tempoh ditetapkan. Presidennya, Dato' Hamidin Mohamad Amin menegaskan tindakan memotong mata akan dilakukan mengikut prosedur operasi standard SOP FM dan Konfederasi Bola Sepak Asia, AFC. Pihak Sekretari FAM atau MFL akan melihat dari segi official document, bukan no hearsay daripada statement daripada presiden, daripada sekretari ataupun daripada netizen mengatakan selesai. Kita akan based daripada fakta dengan ini semua. Sama juga jika tak ada pemain yang melaporkan tentang ketidakdapatan gaji, tetapi mereka menyatakan mereka tak dapat gaji tapi mereka tak buat laporan kepada FAM. FAM ujarnya akan tetap berlaku adil kepada semua pihak termasuk pemain dan kelab dalam mengambil setiap tindakan. Selain pemotongan mata, tindakan menyingkirkan pasukan daripada saingan adalah perkara terakhir yang akan diambil sekiranya isu tunggakan gaji masih berlarutan. Terdapat 3 pasukan yang dilaporkan masih berdepan isu berkenaan. Sementara itu, menerusi satu kenyataan media, Setiausaha Agung FAM Stuart Ramalinga menjelaskan Badan Induk Bola Sepak Negara telah mengeluarkan surat kepada 3 pasukan terlibat semalam. FAM memberi tempoh kira-kira 2 minggu untuk pasukan terlibat melangsaikan hutang berkenaan atau mencapai persetujuan pelan penyelesaian tunggakan bersama pemain atau pegawai yang terbabit. Jika gagal untuk berbuat demikian, pada tarikh akhir yang ditetapkan iaitu pada 31 Januari 2020, hukuman pemotongan 3 mata akan dilaksana serta-merta. Menurut kenyataan itu lagi, tambahan pemotongan sebanyak 6 mata akan dikenakan sekiranya pasukan terlibat masih gagal menjelaskan tunggakan sehingga tarikh akhir kedua yang ditetapkan iaitu pada 28 Februari 2020. Selepas tarikh tersebut, pasukan terlibat perlu menyelesaikan isu berbangkit sebelum tarikh terakhir pada 30 Mac 2020. Tindakan penyingkiran daripada saingan Liga M akan dilaksana jika pasukan terus gagal mematuhi ketetapan FAM. Melaka United, PDRM dan Kelantan disahkan sebagai 3 pasukan yang diberi amaran terakhir oleh badan induk itu susulan masalah tunggakan gaji pemain dan pegawai pasukan. Dalam perkembangan semasa, Persatuan Bola Sepak Melaka United Musa optimis dapat menyelesaikan masalah tunggakan gaji pemain dan pegawainya dalam tempoh yang ditetapkan Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM. Presidennya Damian Yeo Shenley berkata selain mendapat tajaan, pasukan itu turut menjalinkan kerjasama strategik bersama beberapa syarikat korporat bagi mengelak isu tajaan ini berlarutan. Menurutnya, beberapa alternatif yang dilaksanakan juga mendapat sambutan menggalakkan daripada penyokong seperti pengenalan kad bermusim dengan kutipan hampir 18,000 setakat ini. Melaka United mempunyai beberapa coach. Kita ada lebih kurang 100 coach. So apa kita perlu buat? Akademi. Kita export players-players. Kalau saya ada katakan 5 players, saya ada 5 juta. Kalau saya ada 10 players, saya ada 10 juta. Whatever tajaan yang ada, kita terima. Right?
dari sekarang kita pun ada lebih kurang dalam 8-9 sponsors in cash dengan sponsors in kind. Terdahulu FAM mengesahkan Melaka United, PDRM dan Kelantan sebagai tiga pasukan yang diberi amaran terakhir oleh badan induk itu susulan isu tunggakan gaji yang masih ketiga-tiga membelenggu pasukan itu. Pihaknya juga mendapat sokongan penuh Kerajaan Negeri Melaka dengan penggunaan hak eksklusif untuk sebarang penyiaran dan pengiklanan membabitkan pasukan itu. Beliau berkata demikian kepada RTM selepas menjadi tetamu dalam sembang sukan at Melaka FAM di Jalan Taming Sari. Sultan Johor Sultan Ibrahim Sultan Iskandar berkenan mengurniakan darjah Sultan Ibrahim Johor yang amat disanjungi pangkat yang kedua DMIJ yang membawa gelaran Datuk kepada tiga individu hari ini. Salah seorang penerima merupakan Presiden Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM, Datuk Hamidin Muhammad Amin. Majlis berlangsung di Balai Mengadap Istana Bukit Sirin, Johor Bahru. Berangkat sama ke majlis tersebut, Pemangku Raja Tunku Ismail Sultan Ibrahim, Tunku Temenggung, Tunku Idris Iskandar dan Tunku Putra, Tunku Abu Bakar. Datuk Hamidin yang ditemui selepas majlis berkata, penganugerahan yang diterima merupakan pengiktirafan kepada seluruh badan induk bola sepak negara. Bukan personal untuk saya kerana saya dapat ni kerana kapasiti mungkin sebagai Presiden FAM dan juga Presiden MFL. Jadi mungkin dengan sedikit apa ni sumbangan dan juga apa ni pengiktirafan ini, saya kira sebenarnya memberi nama kepada ataupun memberi pengiktirafan secara tak langsung kepada bola sepak negara. Sukan Hoki. Presiden Konfederasi Hoki Malaysia KHM, Datuk Seri Subhan Kamal memberi jaminan insiden membabitkan Tengku Ahmad Tajuddin, Tengku Abdul Jalil tidak akan berulang. Penyerang Universiti Kuala Lumpur Uni KL itu mengalami patah rahang ketika pertembungan dengan Hokkademi KL dalam saingan Liga Hoki 2020. Datuk Seri Subhan ditemui ketika melawat Tengku Tajuddin di Hospital Universiti Kebangsaan Malaysia selepas menjalani prosedur memperbaiki tulang rahangnya. Turut hadir pengerusi jawatankuasa pertandingan, Datuk Seri Dr. Anil Jip Singh. Dan saya memang mohonlah kalau boleh Datuk Seri dengan coaching apa dengan competition committee ini, khususnya umpiring dan juga technical officials ni, mengambil berat tentang perkara ini kerana saya tidak mahu kalau boleh ada lagi insiden-insiden sebegini rupalah. Disebabkan insiden ini, Tengku Tajuddin perlu berehat sekurang-kurangnya 3 bulan hingga terlepas saingan Liga musim ini dan juga tugas bersama skuad kebangsaan. Pelumba Moto2 Negara Hafiz Syahrin mendapat suntikan semangat sebelum saingan musim ini bermula apabila dilantik sebagai duta fashion terbesar Prima Valley. Hafiz merupakan duta sulung Prima Valley yang dilantik dari kalangan ahli sukan dan juga duta pertama untuk tahun 2020. Diwakili pengarah Prima Valley, Dr. Ashad Beg Mir Zaja Hanjuan dan Hafiz satu majlis menandatangani memorandum ringkas di Ibu Negara. Hafiz dan Prima Valley akan mengeluarkan pakaian sepanjang hari raya puasa tahun ini dengan 5 jenis rekaan dan juga pakaian harian. Apa yang perjanjian saya antara Prima Valley, sedikit bantu saya untuk lebih semangat pada tahun 2020 ini. Dan saya cuba buat benda baru dalam kerjaya saya, ialah collaborate dengan Prima Valley, mengeluarkan baju seperti untuk hari raya. So, dan untuk boleh pakai harian, sebab sekarang Malaysia lebih banyak pada fashion. Marilah bersama-sama kita support Hafiz Syahrin sebagai ikon sukan, ikon MotoGP, ikon motorsports tanah air. Sedikit sebanyak kerjasama ini dapat meringankan beban Hafiz yang kini sedang mencari bantuan kewangan untuk pasukannya, Angel Nioto. Pusat Perubatan Sukan Negara di bawah Institut Sukan Negara ISN komited untuk terus menyediakan perubatan sukan terbaik kepada Konfederasi Bola Sepak Asia AFC. Ini dengan memberi perkhidmatan yang optimum dalam memperluas skop dan akses kepada pemain bola sepak di rantau Asia.
Menurut Ketua Pegawai Eksekutif ISN Ahmad Faizal Mat Ramli, melalui kerjasama tersebut, ia bukan sahaja memberi impak kepada pengetahuan bidang perubatan sukan, malah dapat meningkatkan kemampuan pengamal perubatan sedia ada. Saya pasti penerapan oleh AFT ini banyak memberikan kelebihan dari segi akses kita kepada industri bola sepak di Asia itu sendiri, ya, di mana rakan-rakan ataupun ahli konfederasi bola sepak Asia, sekiranya mereka ada training center di sini ataupun membuat pre-season di sini, kita boleh dapat apa tu, mereka merujuk kepada pemain mereka di sini. Beliau ditemui media selepas majlis akreditasi PPSN sebagai pusat kecemerlangan perubatan AFC di ISN. Tambahnya, PPSN mempunyai mutu perkhidmatan yang tersendiri selain mempunyai kepakaran dan keupayaan perkhidmatan seperti pakar perubatan sukan, fisioterapi dan rehabilitasi sukan, jururut sukan dan pakar biomekanik. Selain itu, PPSN turut berkolaborasi bersama agensi-agensi perubatan lain dalam bidang penyelidikan perubatan sukan bersama HKL, Pusat Perubatan Universiti Melaya, Institut Jantung Negara IJN dan Universiti Teknologi MARA, UiTM. Kejohanan tenis Malaysia Sirkuit Jelajah Remaja 2020. Penyertaan tinggi seramai 300 pemain di sirkuit pertama memberi semangat dan keyakinan buat Persatuan Lawn Tenis Malaysia LTAM untuk menyaksikan lebih ramai pemain muda menyertai kejohanan di pusingan seterusnya. Presidennya Mirzan Mahathir bukan sekadar gembira, malah turut meluahkan rasa lega kerana sambutan baik itu bermakna program-program yang dilaksanakan LTAM sebelum ini sudah mula membuahkan hasil. Dengan sasaran asal pusingan pertama di Pusat Tenis Negara di Jalan Duta yang menyasar sekitar 240 peserta, Badan Induk Tenis Negara itu tidak menyangka pada saat-saat akhir menerima penyertaan sehingga 300 atlet. Jumlah itu merupakan rekod penyertaan paling ramai sejak kejohanan tersebut dianjurkan 4 tahun lalu. Keadaan tersebut menyaksikan undian pusingan pertama yang sepatutnya dijadualkan pada hari ini terpaksa diawalkan ke hari pertama kejohanan semalam. Tahun lepas pun 200 berapa, sekarang ni 300. Ini adalah satu pencapaian yang kita rasa ya encouraging lah, sebab kita baru mula tenis kalender kita, dan kalau kita boleh dapat seramai ini dapat untuk tiap-tiap leg, itu bagus lah. Itu memberi satu indication yang ada ramai minat tenis. Segmen sukan berakhir di sini, dan sebelum itu syabas diucapkan kepada Dato' Hamidin, Presiden FM, di atas gelaran yang diterima. Semoga terus bersemangat wajah untuk terus memperkasakan bola sepak negara. Selepas ini segmen Hashtag akan terus bersama anda. Selamat malam. Bagi pencinta kucing, kematian kucing peliharaan sememangnya detik yang mengharukan. Begitulah yang dialami seorang lelaki dikenali sebagai Rimau apabila kucing kesayangannya Amy yang telah dipelihara lebih 5 tahun mati. Video itu yang memaparkan kesedihan Rimau menghadapi kematian Amy ditonton lebih 500,000 warga maya. Lain pula cerita kanak-kanak ini, aksinya menutup badan seekor kucing yang tidur menggunakan helaian daun mengundang gelak tawa warga maya. Dia bertindak demikian selepas melihat haiwan tersebut nyenyak tidur di kawasan lapang di bawah terik matahari. Sikap penyayang kanak-kanak itu terhadap binatang mencuit hati warga maya. Turut tular di laman sosial seorang murid Melayu yang fasih menyanyikan lagu dalam bahasa Mandarin. Video tular selepas ia dimuat naik David Koo di Facebooknya. Rata-rata warga maya di media sosial memberi tanda suka terhadap bakat nyanyian murid ini. Ia ditonton lebih 8,000 orang dan meraih 9,000 perkongsian di Facebook. Vienna, Austria, seorang wanita terharu apabila seekor orang utan mendekatinya ketika dia sedang menyusukan bayinya. Kejadian dilaporkan berlaku di Zoo Schönbrunn. Menurut wanita yang dikenali sebagai Gemma itu, haiwan terbabit seolah-olah memahami erti kasih sayang ibu dan anak. Dari sebalik dinding kaca kandangnya, orang utan itu dilihat seolah-olah mahu melindungi Gemma dan bayinya itu.
Buat julung kalinya, penyanyi Mala Segar Datuk Yusni Hamid bakal mengadakan sebuah konsert di Istana Budaya pada 12 April ini. Berlangsung untuk hanya satu malam, konsert Malam Amal Irama Alunan bertujuan mengumpul dana untuk golongan artis kurang bernasib baik selain mengetengahkan lagu-lagu popular biduan wanita tersebut. Dinaungi Yayasan Gerbang dan Karyawan Malaysia, konsert itu juga menjadi penanda aras semangat dan kecekalan Datuk Yusni dalam arena seni suara sejak lebih 4 dekad lalu. Sebagai hadiah untuk peminat, beliau turut menjanjikan keunikan tersendiri. Kali ini tujuan saya, kita akan menyampaikan lagu-lagu yang jarang-jarang dinyanyikan. Sebab kita ada memang ada berbagai lagu, beribu-ribu lagu kan. Tapi yang ini mungkin lagu-lagu yang jarang disampaikan di mana-mana majlis ataupun di konsert-konsert. Ya. Beberapa nama besar dalam industri hiburan juga bakal menjayakan konsert amal tersebut. Kita akan ada Asmida, Haziq, Bob AF, kemungkinan insya-Allah Datuk Jamal juga akan bersama dengan kita. Harapan Datuk Yusni, konsert itu juga bakal menjadi medium kepada generasi muda untuk terus mengenali keindahan seni muzik tanah air, khususnya meliputi lagu-lagu berirama tradisional. Sebut tentang lagu-lagu berirama tradisional, ghazal sering dikaitkan dengan orang lama. Mm-hmm. Namun irama itu kekal relevan di hati sebahagian anak muda hari ini. Ya, bagi anak muda bernama Muhammad Rozaidi Syukri atau lebih dikenali dengan nama pentasnya Roger, minat mendalam beliau dalam seni muzik ghazal dimanfaatkan sepenuhnya melalui penghasilan kitab ghazal Johor hasil nukilannya sendiri. Jelas Roger, buku berkenaan bakal diterbitkan tahun ini juga. Azam tahun ni nak siapkan buku. Buku Roger, Kitab Ghazal Johor. Jadi Roger nak siapkan buku tu dulu. Roger memang dah aktif dengan seni. Daripada ghazal, traditional Zapin Inang. Jadi Roger banyak berapat dengan arwah Pak Ngah. Pak Ngah sampai di penghujung, Pak Ngah meninggal pun Roger banyak rapat dengan apa kerja-kerja yang dia buat. Daripada di Malaysia, banyak kat Singapura, Indonesia. Jadi sekarang Roger banyak meneruskan apa legasi-legasi yang ditinggalkan. Roger ditemui selepas menjayakan konsert Visit Malaysia 2020 di Istana Budaya. Harapan beliau kedatangan tahun 2020 akan menyaksikan semua pihak dapat membantu memainkan peranan sepatutnya dalam memacu industri hiburan tanah air ke tahap yang lebih tinggi. Baiklah, berita perdana edisi Khamis 16 Januari berakhir di sini. Layari Facebook Berita RTM atau muat turun aplikasi RTM Mobile secara percuma di Google Play atau App Store. Saluran berita juga boleh ditonton secara dalam talian di myclick.rtm.gov.my. Ya, teruskan bersama saluran berita RTM di MyFreeview 123 dan boleh ditonton di TV1 dan TV2. Terima kasih kerana setia bersama RTM, jenama diiktiraf paling dipercayai. Assalamualaikum. Dan salam sayangi Malaysia.